Audio Jungle. Nama saya Muhammad Syahzamin bin Isham. Saya berumur 10 tahun. Saya berasal dari Selangor. Saya profesi sufil. Saya mencari Wan Fisi kerana coach nampak bakat saya dan coach menarik saya ke pasukan Malaysia. Ram beri dukungan kepada saya Cik Gazman. Bentuk lorongan yang Cik Gazman beri kepada saya, sokongan dan Cik Gazman menarik saya ke Kelab Nurul Fi dan mengajar sikit-sikit bola sepak. Saya bermain bola sepak daripada umur 6 tahun. Pengalaman yang saya tak dilupakan sejak saya masuk Kelab Nuri ini. Dan saya berpeluang untuk memasuki UMCC ini. Idola saya Ronaldo. Saya suka Ronaldo sebab skill dia pun nampak best. Cita-cita saya untuk jadi yang terkenal di dunia. Nama saya Muhammad Syahzamin bin Isham. Saya posisi midfield.